Ah, yeah, boy. Wait, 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 chill, wait. Dia Watch out. Now. Watch out. Ini baik dua kencang tuh udah kali ini lah. Noob. Nice lah. Wih, nge-speed, man. I can smoke trader. Nggak lah. Dah. Oh, end me, end, end, end. Tuan nak weh. Ni smoke kan? Nayuk, nayuk. Tuan nak. Eh, mau eh. Help dulu dengan lah. Tanak ni. Kenjang, kenjang. Eh, nampak, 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 nampak. Oh, no, no. What? Long side break, here in a flare. Apa? Lecoh, lecoh, lecoh. Oh, ilang, ilang. Pelang ciliang. Pelang ciliang, bro. Dia mah penyak negeri itu. Yolah. Cuman guys. Yang lu sebuah. Kenapa? Yang lu sebuah. Harap. Nang elat terkali. Mana? Ani. Biang dah. Nice. 15 kills or what? 15 kills or what?